Tuan-tuan, baru-baru ni viral berkenaan dengan masalah soft. Ya, pakai bertengkar masalah soft orang kita ni macam-macam tuan-tuan. Ya, ambillah jalan yang harmoni dalam masalah soft ni. Ya, yang pertama ialah yang dikatakan soft yang sempurna itu dalam satu hadis disebut wasilu wassalakumullah. Hubungkanlah soft, maka Allah akan hubungkan hati-hati kalian. Maka para ulama 4 mazhab mengatakan soft dianggap dah bersambung apabila dalam hal keadaan orang yang berdiri, sehinggalah dalam hal keadaan yang paling afdal ialah apabila bersentuhan bahu dengan bahu. Ya, khairukum, ya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dalam sebuah hadis Nabi kita katakan sebaik-baik kalian al-yanukum manakib fis salat. Khairukum al-yanukum manakib fis salat. Sebaik-baik kalian ialah orang yang melembutkan bahunya di dalam sembahyang. Ya, lembut bahu di sini kata para ulama ialah orang yang saat dia berdiri berjarak maka ditarik untuk dia merapatkan soft, dia bergerak. Itu orang yang melembutkan bahunya. Ya, ditarik untuk diri gerah juga, itu tak melembutkan bau. Ya, maka sebaik-baik kalian al-yanukum manakib fis salat. Orang yang melembutkan bahunya dalam solat, ya, dengan erti kata dia merapatkan softnya. Rapat tadi itu rapat bahu dengan bahu, bukan rapat tangan dengan, bukan rapat kaki dengan kaki. Ya, rapat kaki dengan kaki, 4 mazhab kata tak dituntut. Adapun hadis yang diviralkan berkenaan dengan ilsaqul qadam bil qadam, merapatkan kaki dengan kaki, dalam Fathul Bari syarah Sahih Bukhari, Imam Ibnu Hajar mengatakan ia perbuatan yang melampau-lampau dalam merapatkan saf. Manakala Imam Nawawi dalam syarah Muslim mengatakan bahawa rapat kaki dengan kaki juga ialah mubalaghah inda taswiyatis saf. Perbuatan yang berlebih-lebih dalam merapatkan saf. 4 mazhab tak guna hadis tu. Sebab apa? Ia hanya diriwayatkan oleh 2 sahabat. Yang pertama Sayyidina Anas bin Malik, yang kedua Sayyidina Nu'man bin Bashir. Kedua-duanya mengatakan bila Rasulullah perintah suruh para sahabat betulkan saf, maka kata Anas sampai salah seorang daripada kami merapatkan kakinya kepada kaki sahabatnya. Anas kata salah seorang dari kami. Anas tak kata kami semua. Maka ulama mengatakan bahawa dari bahasa hadis dapat dipahami ia hanyalah perbuatan nadir, perbuatan orang yang pelik. Sehingga Anas menyebut salah seorang dari kami. Kalau kami semua menunjukkan semua sahabat buat, ini sahabat tak buat. Kalau Anas sendiri buat, baik Anas kata sehinggalah aku merapatkan kakiku. Begitu juga dalam riwayat Nu'man bin Bashir, beliau mengatakan seorang lelaki daripada kami telah merapatkan kakinya kepada kaki temannya. Dia kata seorang lelaki daripada kami. Itu juga menunjukkan bahawa ia bukanlah perbuatan keseluruhan sahabat. Maka dengan sebab itulah Mullah Ali Al-Qari, beliau mengatakan bahawa hadis ni sahih, tapi ia tak diamalkan oleh 4 mazhab kerana dapat dipahami daripada bahasa hadis tadi itu, ia hanyalah diriwayatkan menunjukkan perbuatan nadir seseorang yang berbeza dengan perbuatan orang lain. Imam Nawawi dalam kitab Majmu' Syarah Muhadzab menyebutkan bahawa kadar sunat berdiri seseorang dalam sembahyang, sama ada sembahyang fardu atau sembahyang sunat atau sembahyang berjamaah, ialah sekadar sejengkal. Kalau kita berdiri sejengkal, mana boleh kita nak rapat dengan kaki orang sebelah. Cuba perhati tengok yang duk rapat kaki kadang-kadang sampai terkangkang. Kawan tarik dia kejang lagi, kawan tarik dia kejang lagi, main tak terkangkang. Sebab dia nak bagi sentuh juga sih, kalau tak sentuh kira tak kuat. Baik, dalam kitab fiqh kita juga antaranya Bughyatul Mustarsyidin menyebutkan bahawa apabila 2 orang berdiri dalam sembahyang,
jarak dua orang ni tak dapat dilalui oleh seekor kambing Yaman, kambing kecil, kambing Yaman ni, ya, maka itu sudah dianggap saf yang bersambung. Kalaulah berdiri sampai ya kambing tu boleh lalu, macam kita awal-awal PKP dulu ni, ya, tu bukan kambing jaga, ya, gajah pun boleh lalu, ya, 1,5 meter, ya, itu barulah dikatakan saf yang putus. Tapi kalaulah kita berdiri dalam hal keadaan, ya, dua orang yang berdiri dalam hal keadaan kambing kecil tadi itu tak boleh lalu, ya, maka itu menunjukkan dia masih lagi saf yang bersambung, bukan saf yang putus. Saya rasa cukuplah sekadar itu.